Rara, mana mana kere sa walu tunggu na seni rara ni wangka buka, na lebu ni uza. Tu main ambong ni meza cumi ko, kena wana lama ni kemnama. Ada benda kere. Lutung kena macam ni wabu, macam ni rom, macam ni pot, na wabu, bini uda. Pini udah mana buang ini sini punya rawa. Kok kau tak tahu kau nak tangi? Atau kau setengah nawai na wabu boleh kata na airport. Vedi dire che muore una galloni. La valle le ganco se ne sta sopra mai in un salongo una vai. Kau nak nombor punya lakukan airport? Very heavy rain last night till this morning. Hah? Bangun lah. Bangun lah. Kau siapa nak? Hmm. Masa kemudian tu lah, terus saya beli macam. Kau beli Roma. Roma. Yeah. Anjing. Enggak fried lang ah. Oh. Ran ran ran. Dusulam masih ang. Siang siang. Oh pinang ko kasi ang pambati wala mo. Iyo sa di bando lamang tama lang ko ran fast station. Iya, masa tengok kita sudah ngono ni. Bang, gue. Iya. Eh, nanti masih tap tengah. Hah? Tengah on gue. Selalu gue. Emeni, emeni. Iya, iya.
Oh, taxi forcing the road, the water. Indo no bom modelo. Hacer en taco sara no moto caigo en sale salen dua a retirar a la 4x4 ana papá ando ni sab sab ya tienes bien grabado una uda tengo una manera cabi me ha dado una meta ni cua ana Loma ni pun nunggu esok esok. Sa, kamu meta o mana untuk ni runway? Ya, sepatu yang anraki. Ke, salut tu mesan nunggu. Ke, martuk telinga ni kita kelah. Ini naya kami ni kuasa na roh di na lero. Kita lihat ini nampungi, bila orang arah sampai mairan rotale, iya pembuta. Nah, udang gua sabu-sabu, sana enggak impasi kan dia kena itu ke, orang tu lahir, mana enggak tombo ni gua. Aku sarankan calut semua nawai, belum gua sini tu nawai. Ya sa, terang kena sabu-sabu, tahu ini tak ke? Itu lah kawan saya sama ki, aku nintu ke kota Manawai. Ya, saya sama kira orang dari Nanoa, kau apa pun nak kena roro, nak kena drone drone Manawai. Ya, sama kita cuma kau mesti seperti mau jiji. Kata kau seorang ambasi. Bagi mereka yang hendak buli cuni asal sanggup, kalau benar akan dicuci balik. Cukupnya lah kau buli. Dan dua ekor cukup anak way. Lalu cuma anak way. Suara jalan dari luar bu. Anda Romera, anda Batawa, siapa? Kalau boleh buat sasar cuma yang kau esok sabu, enak bukanin raki. Biar tak kena keluar minta ni kuah. Sa raki suah-suah. En raki mana ketua? Betul betul jangan kau sasar maki. Kalau kau suir apa nampung, kau tak plastik nampungi. Ya, ini calon anduk. Ando kamu, ando. Kami lagi musuh sih. Kau nak video? Jod, lagi. Mata mata.
Ya durme poca. No, no. Cosa no. ¿Y qué? Escucha tú, morro. Si te robieron a Servón, no sabía el eso, se reaban a mí. En la airport me remora que no andaba a buscar. Yo no iba a tuvar nada. Y me mo. Ben soro mai i nah ha mak yo kwetar koto nah ha mak early morning start because of the rain and the flood. Clean up, pin up. Y me chingan gorri, ¿dónde lo meten a hoy? No, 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 ya siento robo no andar lado chumen na paciente ni wanga buka sorry nara me di ora kanon ra wanga buka yo mata ro to main ro mi buka telangan na sesama ki ro ko ni relax chumen hotel lah ati ucung na sesama ki. Anda, anda pernah ke? Anda ke de? Kamu ni udang kau siapa sabu? Kamu ni udang? Saya tahu mata lelaki nak sesama kita nak buat ni benu kota mana wai na bongi. Ada mana mata ni kuah. Untuk orang itu lantas tu ngapa? Mana telan ni orang mesti tahu. Nah, rakyat siapa sabu? Ni untuk lebih sarana wai.
Retengo sa lut sarnawai. Mena banu atu tinilu. Sandare ni reda nan jalan wabu. Lutu lutu nawai. Lalu Sarnawai. Давай. Iya, teman dismek.
Anada potong dekan ke teman teleani. Na boleh una sasar mai. Kalau ngacin lebih ngarep na sini kuah. Mai sob sab IBM ni.